Baik ya, kita mulakan surah Ar-Rum mulai ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi, wa min dan di antara ayatihi tanda-tandanya. Bahawa khalaqa telah menciptakan ia. Lakum bagi kamu. Min daripada. Anfusikum diri kamu. Azwajan pasangan-pasangan. Litaskunu supaya kamu bersenang-senang. Supaya kamu bersenang-senang ilaiha kepadanya. Wa ja'ala dan telah menjadikan ia bainakum di antara kamu mawaddah rasa kasih warahmah dan rasa sayang. Inna bahawasanya fi zalika pada itu la ayat sungguh jadi tanda-tanda lil alamin bagi sekalian alam. Mana saya bagi silap-silap. Semua sama dia punya perkataan tu. Terlajak ke bawah. Inna fi zalika. Saya ulang balik ya. Inna fi zalika bahawasanya pada itu la ayat sungguh jadi tanda-tanda li qaumin bagi kaum yatafakkarun mereka berfikir. Ayat bawah dia punya hujungnya pun sama. Ya, fi zalika la ayatin. Tapi lil alamin, ya. Baik, kita semak semula ayat 21. Wa min ayatihi dan di antara tanda-tandanya. Tanda-tanda ni ialah tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala yang perlu diperhatikan, ya. Dalam ayat sebelumnya, tanda-tanda ciptaan Allah Ta'ala, Allah telah jadikan ya kamu daripada tanah asalnya, ya, lalu menjadi manusia dan bertebaran di muka bumi. Dan wa min ayatihi dan di antara tanda-tandanya an khalaqalakum min anfusikum bahawa telah menciptakan ia bagi kamu daripada diri-diri kamu azwajan pasang-pasangan. Maknanya bukan sahaja ya, manusia itu diciptakan asalnya seorang, iaitu Adam. Kemudian Allah telah menjadikan ada pasangannya, ya, iaitu Hawa. Apa tujuannya? Litaskunu ilaiha, supaya kamu bersenang-senang kepadanya. Wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah,
dan telah menjadikan ia di antara kamu mawaddah, iaitu rasa kasih dan rasa sayang. Ya warahmah. Rasa kasih dan rasa sayang. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka berfikir. Ya. Jadi fikir macam mana? Iaitu seandainya Allah ciptakan ya, semua atau Adam seorang sahaja, sudah tentulah ia tidak berkembang manusia. Ataupun Allah ciptakan semua lelaki sahaja, ya apa nak jadi dengan dunia ini? Atau diciptakan dengan perempuan saja, apa nak jadi pada dunia ini? Jadi fikirkanlah. Sebab itu Allah ciptakan setiap kelahiran itu ada lelaki, ada perempuan, ada lelaki, ada perempuan. Nah, ini siapa yang mengatur hal demikian? Kalau tidak Allah Ta'ala, fikir-fikirlah macam tu. Sama lagi ayat seterusnya, ayat 22. Wa min ayatihi. Wa min dan di antara ayatihi tanda-tandanya. Khalaqat khalqu ciptaan. As-samawati langit-langit. Wal ardi dan bumi. Di ciptaan langit-langit dan bumi. Wah tilafi dan perbezaan. Dan perbezaan al-sinatikum. Bahasa-bahasa kamu. Wa alwanikum dan warna-warna kamu. Inna bahawasanya fi zalika pada itu la ayatin sungguh jadi tanda-tanda lil alamin bagi lil alimin bagi orang-orang yang mengetahui. Alim daripada ilmu, bagi orang yang mengetahui. Saya mak semula lagi ya, kebesaran Allah Ta'ala. Wa min ayatihi dan di antara tanda-tandanya, tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Khalqus samawati wal ardh, ciptaan langit-langit dan bumi. Ya, perhatikanlah, ya adanya langit, adanya bumi. Kita hidup kat bumi pun tak habis. Ya, nak menjelajah bumi ini. Ya, terkadang ya kehidupan kita hanya ya di satu ya tempat sahaja. Ya, sedangkan bumi ini luas pun kita tak sampai ke sana. Ya, kita kat bumi kita saja atau kat tempat kita saja. Jadi ya itulah keluasan langit dan bumi. Ya, bumi sendiri kita tak pun dapat meneroka sampai habis. Ya, umur pun tak memberi kesempatan buat kita ya, untuk kita meneroka serata dunia. Bukan itu sahaja, wahtilafu al-sinatikum dan juga perbezaan ya, bahasa-bahasa kamu. Itu yang pelik. Asalnya Adam, Hawa, dia satu bahasa. Kemudian ya, berpecah-pecah, berkembang, lain bahasa. Berkembang, lain bahasa. Itu pun kita kagum. Ya, mana datangnya? Ya, bahasa-bahasa itu. Tapi mereka faham.
Ya, kalau kita nak menguasai bahasa satu dunia ni, ya, tak dapat kita nak menguasai. Ya. Sebab itulah manusia ni, ya, bila berhimpun, ya, persidangan bangsa-bangsa bersatu ataupun ASEAN sekalipun, ya, mereka, ya, menggunakan alat-alat penterjemah. Kalau dulu, ya, ada orang sebelah tukang terjemah, ya, sekarang ni, ya, letak kat telinga je. Dia cakap apa pun, ya, dah siap, ya, diterjemahkan ke bahasa sendiri. Jadi tetap seorang itu faham apa yang dikatakan oleh wakil-wakil pemimpin ni, ya. Pendek kata, orang Melayu pun kalau nak cakap tak payah cakap Inggeris pun boleh. Cakap Melayu je. Ya, mereka akan dengar, ya, dengan bahasa mereka. Ya. Artinya kemajuan dunia atau kemajuan manusia ni, ya, mereka telah boleh buat, ya, penterjemah bahasa itu kepada, ya, semua. Ya, sebab itu perwakilan ni bukan semua yang, ya, perwakilan, ya, bangsa-bangsa bersatu bukan semuanya tahu bahasa Inggeris, tak. Ya. Kadang mereka tetap dengan bahasa mereka sendiri. Mereka akan berucap dengan bahasa mereka sendiri. Jadi, ya, beratus perwakilan tu, ya, macam mana mereka boleh tahu? Boleh tahu apa yang disampaikan. Itu dikatakan. Ya, mereka punya alat yang diletak kat telinga tu untuk menterjemahkan ke bahasa mereka. Itu yang mereka dapat faham. Jadi kita pun hairan daripada satu bahasa Nabi Adam, satu bahasa, ya, dah sampai beratus, entah dah beribu bahasa-bahasa ni. Ya. Daripada bahasa asal, daripada bahasa daerah, bahasa hulu dan sebagainya. Ya, dah berlain-lain. Kita pun, kat Malaysia ni pun kita, ya, tengok orang Melayu, tapi tengoklah bahasa dia macam mana. Ya. Lain-lain tempat dah lain bahasa dia, lain logat dia. Ya. Ini semuanya, ya, adalah di antara tanda-tanda, ya, kebesaran atau kekuasaan Allah Ta'ala. Allah tahu bahasa apa yang dituturkan oleh manusia ini, Allah mengetahui, tak perlu kepada penterjemah. Bukan itu saja, ciptaan Allah Ta'ala ini, wa alwanikum, dan juga warna-warna kamu. Sehingga warna kulit ni pun berbeza-beza. Ada yang hitam legam, betul-betul hitam. Ya, macam Afrika. Hitam bukan sembarang hitam, betul-betul pekat hitamnya. Ya. Itu pun orang Melayu minat juga dengan orang hitam-hitam ni. Minat juga. Walaupun gelap gulita. Orang Melayu kita ada kahwin dengan orang Afrika. Minat pula. Walaupun gelap gulita. Jadi, ya, yang gelap-gelap betul. Ya. Kemudian yang putih-putih betul. Ya. Kemudian ada yang coklat, ada yang kekuningan. Ya. Jadi, ya, di situ dah mengkagumkan. Ya. Itulah kebesaran Allah Ta'ala. Ya, manusia ini bukan hanya bahasa berlainan, ya, tetapi juga sampai warna kulit pun, ya, berlain-lainan. Ya. Jadi masing-masing terpaksalah mensyukuri apa yang sudah jadi takdirkan. Ya. Itu semua adalah kebesaran Allah Ta'ala. Inna fi zalika laayatin lil alimin. Ya, bahawasanya pada itu sungguh menjadi tanda-tanda bagi orang-orang yang berilmu, yang berpengetahuan. Ya, orang yang punya ilmu atau pengetahuan, ya, mereka, ya, akan faham, ya, ciptaan atau keagungan Allah Ta'ala ini.
Ayat ini diterangkan sebenarnya bukan apa. Ya, kepada mereka yang tak tahu bersyukur. Ya, macam orang-orang yang kafir ni, dia tak tahu nak berterima kasih kepada Allah. Allah yang menciptakan segala hal ini, segala perkara ini, atau benda-benda ini. Tapi mereka sujud ya, kepada selain Allah Ta'ala. Itu tanda terima kasih dia ya, berterima kasih atau bersyukur kepada selain Allah Ta'ala. Dia sembah Allah Ta'ala. Dia sujud kepada selain Allah Ta'ala. Dia minta kepada selain Allah Ta'ala. Jadi hal-hal macam ni lah yang dikatakan ingatan untuk mereka. Ya. Supaya mereka bersyukur. Tahu bersyukur. Kalau nak dengar. Dan sambungan lagi ayat yang ke-23 ya, wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya. Manamukum, tidur kamu. Bilail, di waktu malam. Wan nahar, dan siang. Wabtigo ukum, dan pencarian kamu. Min, daripada. Fadlihi, kurniaannya. Inna, bahwasanya fi zalika, pada itu. La ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Li kaumin, bagi kaum. Yasma'un, mereka mendengar. Saya mas mula. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya. Mana mukum bil laili wan nahar, tidur kamu di waktu malam dan siang. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah adakan ya, manusia ini ada sifat mengantuk. Ya. Mengantuk ni kadang berlaku ya, pada waktu malam. Ya. Pada waktu malam dan kadang juga pada waktu siang. Ya. Dengan adanya sifat mengantuk ini, ya, kita dapat satu kerehatan. Bayangkanlah kalau seseorang itu tidak boleh tidur, badan letih, tak boleh tidur, ataupun siang tak boleh tidur, malam tak boleh tidur. Ya, tengok apa jadi pada tubuh kita. Maka tubuh kita akan menjadi lesu, letih dan berbagai-bagai. Ya. Jadi, ya, tapi Allah jadikan ya, sifat pada diri seseorang itu ada sifat mengantuk. Sifat mengantuk ini memberi kerehatan ya, kepada otak kita, kepada badan kita. Ya, dapat rehat. Terkadang ya, rehat itu pada waktu malam. Terkadang rehat itu pada waktu siang. Ya. Tak mestinya terkadang orang ya, tidur pada waktu malam. Tapi kadang pada waktu siang juga ya, dia tidur. Itu yang Allah katakan. Ya, mana mukum bil laili wan nahar. Tidur kamu di waktu malam dan siang. Ya. Apalagi kalau orang kerja malam, dia kena tidur waktu siang. Ya. Kalau orang kerja siang, dia kena tidur waktu malam. Ya. Yang tak ada kerja, boleh tidur malam dan siang. Malam boleh tidur, siang pun boleh tidur. Ya. Lagi apa? Wabtigha'ukum min fadli, dan pencarian kamu daripada kurniaannya. Maknanya mencari rezeki daripada kurnia Allah. Ya, kamu mencari rezeki ya, kurniaan Allah Ta'ala.
Ya, semua hal-hal macam ni, dia dapat, ya, manusia ini fikirlah sendiri. Ya. Allah adakan malam, adakan siang, ada perasaan, ada rasa tidur. Kemudian, ya, mencari rezeki, ya, kurniaan Allah Ta'ala. Jadi hal-hal macam ni semuanya patut bersyukur kepada Yang Maha Pencipta. Inna fi zalika la ayatin liqaumi yasma'un. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda. Jadi ayat-ayat yang kita baca sini, beberapa ayat di sini disebut ayat-ayat di sini banyak maknanya tanda, ya. Tanda apa? Tanda kebesaran. Itu maksudnya. Sungguh jadi tanda-tanda liqaumi yasma'un, bagi kaum mereka mendengar. Jadi, ya, semua tanda-tanda ini, tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala ini, patutnya, ya, kalau mereka punya pendengaran, mereka ambil pengajaran daripada huraian ayat ini. Mereka ambil pengajaran dan dengar. Sepatutnya macam tu. Ya, tapi kepada orang yang kafir, tetap menolak. Ya. Membuang Al-Quran, membakar Al-Quran. Dia benci kepada Al-Quran. Ya, tak apalah. Ya, di dunia kamu boleh buat macam tu. Nanti bila sampai ajal kamu, barulah kamu tahu kedudukan kamu di mana. Ya. Itu yang dirasai oleh para Rasul. Ya, berapa ramai yang menyakiti hati Rasul, yang tidak menyenangkan hati Rasul. Mereka semua jadi musuh kepada Rasul. Ya, bila dah sampai ajal mereka, di situlah mereka akan tahu, ya, menyesal tak ikut Rasul. Ya. Baik, kita sama lagi ayat ke-24. Wa min ayatihi. Banyak ayat-ayat yang kita baca ni, dia punya pangkat ayatnya dia lebih kurang sama, yang menerangkan kekuasaan Allah. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, yurikum, ia perlihatkan akan kamu. Ia perlihatkan akan kamu al-barqa, akan kilat. Khaufan, rasa takut. Wa tama'an, dan harap. Wa yunazzilu, dan ia menurunkan minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, fayuhyi, lalu ia hidupkan, bihi, dengannya, al-ardo, akan bumi, ba'da, sesudah, mautiha, matinya. Inna, bahawasanya, fi zalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, li qaumin, bagi kaum, ya'qilun, mereka berakal.
Baik, saya masuk mula. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, tanda-tanda kebesaran Allah. Yurikumul barqah, ia perlihatkan akan kamu akan kilat. Ya. Perhatikanlah, ada sesuatu yang boleh dapat dilihat. Bila nak hujan, ya, adanya kilat. Ya. Dan kemudian diiringi pula oleh guruh. Ya. Terkadang, ya, diiringi dengan guruh yang kuat. Dan kilat ini, dia berupa lintasan api yang mana, ya, ia boleh membakar. Jadi, ya, bila adanya kilat, maka berlakulah khaufan, rasa takut. Ya. Rasa takut apa? Takut kena sambar petir. Bahasa orang kita. Takut kena sambar petir. Sebab itu bila kilat saja, ya, di antaranya kadang tutup telinga, di antara kadang berlindung, ya, di tempat-tempat yang selamat, ya, supaya tidak kena sambar petir. Sebab hal ini memang berlaku. Ya, ada manusia kena sambar petir, ada binatang kena sambar petir. Pohon-pohon yang tinggi pun setengahnya ada kena sambar petir macam pokok kelapa. Hangus pokok kelapa tu, mati terus. Kena sambar petir. Ya. Kadang kerbau-kerbau bergelimpangan di tengah sawah. Ya, kena sambar petir. Ya. Jadi kita, ya, kena ingat, ya, petir ni ia mengandungi, ya, macam karen juga. Kita kena berhati-hati, ya, supaya kita berlindung di tempat yang selamat, supaya tidak terkena panahan petir itu. Ya. Kita berlindung di tempat, ya, yang selamat, bukan pada besi, ya, bukan pada pokok hidup, ya, atau tempat lapang. Ya. Itu memang, ya, jangan salahkan kalau terkena petir, ya. Sebab tempat itu, ya, tidak selamat. Ya. Sebab je apa-apa yang mengalirkan elektrik, yang boleh mengalirkan elektrik, itu maknanya bahaya. Ya. Tempat yang basah mengalirkan elektrik, pohon pun mengalirkan elektrik sebab dia basah. Ya. Jadi di besi pun mengalirkan elektrik. Jadi ya, cari yang selamat. Ya. Itu dikatakan khaufan, takut. Tapi dalam takut tadi, watamaan, dan harap. Harap ni moga-moga turunlah hujan. Ya, sebab apa? Lama tak turun hujan. Bila ada, ya, adanya kilat, adanya guruh, pada masa itu walaupun takut dengan bunyi guruh tadi, ya, tapi mengharapkan satu pengharapan. Oh, ni nak turun hujan ni, alhamdulillah. Ya, gelap gulita ni, nak turun hujan. Bersyukur. Sebab apa? Dah lama tak turun hujan. Jadi bila ada tanda-tanda alam macam itu, ya, dia pun mengharapkan tomaan, atau tomaan mengharapkan apa? Turunnya hujan atau rahmat Tuhan. Baik. Turunlah hujan, yunazzilu minas sama'i ma'a, dan ia menurunkan daripada langit akan air. Ya. Air turun daripada langit bukan air kotor, tapi air yang bersih. Ya, dan menyuburkan pula. Wayuhyi bihil arda ba'da mautiha. Ya, lalu ia menghidupkan dengannya akan bumi sesudah matinya. Bumi yang sudah kering kontang, yang, ya, tanam-tanamannya atau rumput rampainya semua dah kering. Tapi bila disirami oleh hujan, hanya 1 hari turun hujan, esok kita akan melihat, ya, semua menghijau. Ya, dia punya fungsi air hujan, manfaat air hujan ini. Ya. Kadang kita siram hari-hari pun tak sesubur air hujan, tapi bila kena air hujan, ya, nampak pohon tu lebih subur, ya, daripada air yang kita siram hari-hari. Ya. Kita siramkan air hari-hari ke tanaman. Ya. Baik. Semua ini, itu dikatakan semua ini, inna fi zalika la ayat.
bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda liqaum yaqilun, bagi kaum mereka berakal. Kalau orang punya akal, punya otak, ya, fikirkanlah, ya, dengan turunnya hujan, ya, subur tu tanam-tanaman, tak terfikir ke yang Tuhan yang menurunkan. Ya, kenapa nak sembah kayu, batu dan sebagainya yang mereka anggap sebagai Tuhan? Kan nampak sangat deng ceteknya akal mereka ni. Sedangkan dia tahu, ya, mereka apa benda-benda itu tidak dapat nak mendatangkan, ya, hujan, tak dapat untuk menumbuhkan tanam-tanam. Tapi mereka sembah juga. Sembah tu tanda dia bersyukur, berterima kasih. Itu yang salah. Sebab dia bersyukur atau berterima kasih kepada selain Allah Ta'ala. Ya. Baik, sambung lagi, ya. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, ayat 25. Banyak sini, ya, untuk manusia supaya berfikir. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, bahawa takumu, ia berdiri, as-sama, langit, wal ardu, dan bumi, bi amrihi, dengan perintahnya. Suma, kemudian, iza, apabila, da'akum, telah menyeru ia akan kamu, da'watan, satu seruan, minal ardi, daripada bumi, iza antum, tiba-tiba kamu, takhrujun, kamu keluar. Baik, saya masuk mula. Wa min ayati, dan di antara tanda-tandanya, antakumus sama, bahawa ia berdiri oleh langit, wal ardu, dan bumi, bi amri, dengan perintahnya. Ya, kita lihat kenapa Tuhan gunakan perkataan takumu, ya, berdiri atau tertegaknya langit tadi. Kita lihat tanpa bertiang. Tuhan jadikan langit seluas-luas langit di atas kepala kita ini. Kemana saja negeri, negara kita pergi, ya, di situ ada langit. Ya, tanpa ada satu tiang pun, ya, pada, ya, berdirinya langit. Dan begitu juga dengan bumi yang Allah ciptakan. Bumi ini sama dengan bintang-bintang yang kita lihat, ya, di angkasa. Bintang-bintang tu dia bergantung, ya, tanpa adanya, ya, tali, ya. Kira kita sebut terapung-apung, ya. Dia terapung-apung, ya, antara langit dan bumi. Kemudian bumi juga, ya, dia punya sifatnya sama dengan bintang-bintang, dia hanya terapung, ya, terapung-apung antara langit dan bumi. Sebab itu, bila manusia yang berada di atas, dia pergi ke bawah bumi, ya, di situ juga ada langit. Ya, jadi bumi ini, ya, kita pandang dia bulat,
dan ya, setiap penjuru bumi itu ada langit. Jadi bumi ini ya, terapung-apung ya, di antara tengah-tengah langit. Dia terapung-apung. Ya, kemudian ya, yang kita kagum lagi, ya, lautan itu ya, dia tidak tumpah. Ya, kedudukan kita Malaysia ni, kalau ikutkan Gulf lah, tengokkan situ kita akan lihat kedudukan kita ni berdiri. Jadi si air ni tidak tumpah ke bawah. Yang atas tak tumpah ke bawah, yang bawah tak jatuh lagi ke bawah lagi. Ya. Itu pun dah cukup ya, mengagumkan ciptaan yang maha agung ini, iaitu Allah. Ya. Semua ini biamri, dengan perintah Allah. Semua dengan perintah Allah. Summa iza da'akum da'watan minal ardi. Kemudian apabila telah ia seru akan kamu satu seruan daripada bumi. Nanti ada satu seruan. Seruan ini ditiup oleh Israfil. Israfil akan meniup ya, sangkakala. Maka pada masa itu, ini sangkakala kedua. Ya, maka pada masa itu semuanya bangkit daripada tempat kematiannya. Roh pada masa itu barulah bercantum dengan jasad yang baru. Jasad lama dah habis dah. Ya, roh tadi yang tersimpan, yang sekarang tersimpan, akan balik kepada jasad yang baru. Maka semua akan keluar. Keluar. Bila sampai seruan ini. Seruan ini apa? Sangkakala yang kedua ni. Ya, yang akan ditiup oleh Israfil. Iza antum, tiba-tiba kamu takhrujun. Kamu keluar. Keluar apa? Keluar hidup. Bukan keluar mati. Sekarang ni mati. Sekarang ni alam roh, tak ada jasad lagi. Ya, roh tu terkumpul di satu tempat. Ya, yang Allah sendiri mengetahui. Besok roh ni dipulangkan pada jasad. Dan masa itu semua akan keluar. Keluar menuju mana? Menuju mahsyar. Itu yang tempat yang dituju, iaitu mahsyar. Untuk apa? Untuk diadili. Ya, setelah diadili, ya, maka terpisahlah dua golongan. Satu golongan Muslim, satu golongan kafir. Lepas tu dah dikumpulkan, ini golongan Muslim, ni golongan kafir. Dah terkumpul, ya, pada masa itu, mereka pun menujulah tempat masing-masing atau sirat. Sirat itu jalan yang nak dituju. Yang Muslim, ya, berjalanlah untuk menuju syurga. Yang kafir, ya, dia akan menuju ke neraka. Itulah sirat namanya. Ya, jalan yang nak dituju. Itulah penyudahan dia. Ya. Baik, ya, sampai situ dulu untuk Quran. Akan nanti kita sambung lagi. Dan kita teruskan dengan pelajaran sorok pula. Ada sorok ya. Kita buat semakkan pelajaran sorok itu. Sekejap ya. Sekejap. Baik, bilangan berapa ya? Boleh buka mic. Bilangan berapa? Tamrin. 31 Okay. 31 bab yang kita pelajari tasrifun nakis. Iaitu min babi fa'ala yufa'ilu, ya, nakis. Ya. Baka yubaki tabakiatan tabakian ataupun tabakian dua masdar ya. Baki la tubaki, mubakin, mubakan, bukia, yubaka. Maknanya menangiskan. Baik, kita teruskan kepada tamrin. Robba, ya, pelihara. Cuba buat madi mudhari' masdar. Robba. Robba meliharakan. Rabbi tarbiyatan. Atau terbian.
Ya, robba yurabbi tarbiyatan atau tarbiyan. Tarbiyah yang kita sebut apa ni, tarbiyah. Itu daripada perkataan robba, ya. Mentarbiyah, mendidik, memelihara, ya. Nombor 2 perkataan sambung lagi. Isim fi'il amar, fi'il nahi. Rabbi la turabbi. Ya, rabbi la turabbi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Murabban, murabban. Madi majhul, mudhari' majhul. Rubbiya yurabba. Okey, itu nombor 1, mana pelihara. Nombor 2, mana solat. Ini mana solat, iaitu solla, ya. Cuba buat solla mudhari', ya, madi mudhari' masdar. Solla, musalli, tasliyatan atau tasliyan. Ya, amar nahi, solli, isim fa'il, isim maf'ul, musallin, musallan. Makan zaman, musallan. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Sulia yusalla. Itu makna solat. Kemudian nombor 3, sama, makna menamakan. Sama. Cuba buat madi mudhari' masdar. Tasmiyatan. Sama yusami tasmiyatan atau tasmiyat. Amar nahi. Sammi la tusammi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Musamman. Bukan musammin, ini musamman. Madi majhul, mudhari' majhul. Summiya yusamma. Okey, nombor 4, rojimha, makna mengharap. Cuba buat madi mudhari' masdar. Raja yurajji Raja yurajji tarjiyatan atau tarjiyan. Amar nahi. Rajji la turajji. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Ya, murajjin, murajjan. Madi majhul, mudhari' majhul. Rujia yurajja. Okey, nombor 5, makna melepaskan. Nun jim ya, melepaskan. Cuba buat madi mudhari' masdar. Najja yunajji tanjiyatan Ya. Najja yunajji tanjiyatan atau tanjiyan. Okey. Amar nahi. Najji la tunajji. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. munajjan
Munajjan. Ya, munajjin, munajjan, munajjan, munajjan. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Nujja. Nujja. Yunajja. Nujja, yunajja. Okey, itu baru lepaskan. Nombor 6, menduakan. Maknanya dengan hurufnya su, sa, nun, ya. Sa, nun, ya. Cuba buat madi mudhari' masdar. Sanna. Yusanni. Tasmiyatan. Sunniyatan. Tasmiyah. Ya, sanna, yusanni, tasniatan, ya, atau tasniyan. Amar nahi. Sanni. Sanni la tusanni. Sanni la tusanni. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Musanni. Musannin, musannan, musannan, musannan. Madi majhul, mudhari' majhul. Yusanni. Sunniya, yusanna. Okey, ya, kita letak makna mengikut wazan. Ya, menduakan. Kalau madi telah telah menduakan ia, telah menduakan ia. Kalau mudhari', telah menduakan ia. kalau mudhari', Ia menduakan. ia menduakan. Kalau masdar, Penduaan. penduaan. Amar, Duakanlah engkau. duakanlah oleh engkau. Nahi, Jangan duakan. jangan engkau duakan. Isim fa'il, Yang menduakan. yang menduakan. Isim maf'ul, yang diduakan. Yang diduakan. Kan isim maf'ul ada yang di. Makan, tempat menduakan. Tempat menduakan. Zaman, Masa menduakan. masa menduakan. Madi majhul, Menduakan ia. telah diduakan ia. Mudhari' majhul, Ia Diduakan. ia diduakan. Ya. Kalau madi ada telah.